Komplek perumahan SPND ini dia termasuk dalam sinarai ya, pembinaan rumah mampu milik yang berjumlah 1 juta unit yang telah pun diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Ini adalah dalam manifesto Barisan Nasional. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah berjanji ya, dalam pilihan raya ini kita akan bina 1 juta rumah mampu milik untuk dimiliki oleh rakyat Malaysia. Dan 1 juta rumah mampu milik ini, 500,000 akan dibina oleh pihak SPMB, 500,000 daripada 1 juta oleh pihak SPMB, dan juga akan dibina oleh kerajaan-kerajaan negeri lebih kurang dalam 150,000, dan oleh pihak-pihak swasta, dan juga akan dibina oleh kementerian-kementerian mengikut kepada kumpulan sasar masing-masing, dan termasuklah pihak SPMB selain daripada pihak kementerian saya. Dan bagi tempoh sehingga 30 September 2016 ni, daripada jumlah pelaporan terhadap pembinaan 1 juta rumah mampu milik ini, sebanyak 883,412 unit rumah telah pun disiapkan, yang menjadikan peratusannya 76.7% sehingga 30 September 2016. Dan ada lagi balance yang perlu dibina, iaitu sebanyak 269.18 unit, ya, lebih kurang 23.3%, insyaAllah yang akan dapat diselesaikan pada tahun 2017. Jadi janji Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, janji dalam manifesto Barisan Nasional dan Kerajaan Barisan Nasional untuk membina 1 juta rumah mampu milik untuk rakyat Malaysia yang merangkumi kepelbagaian pendapatan, sehinggalah kepada yang berpendapatan 3,000 ke bawah dan lebih bawah daripada itu, telah pun dapat dilaksanakan secara baik, iaitu berjumlah 76.7%, dan insyaAllah pada tahun depan tinggal lagi balance 23.3%. Maka 2018 kita akan siap 1 juta pembinaan rumah mampu milik untuk rakyat Malaysia.